Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma aftah alaina hikmataka wa anshur alaina min khazaini birahmatika ya arhamar rahimin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Apa khabar sina pendengar sekalian daripada Masjid Darul Ghufran? Alhamdulillah, syukur kita dapat bersama-sama lagi pada kali ini untuk membicarakan kitab hadis kita, kitab Riyadhus Salihin jilid yang kedua. Alhamdulillah. Terima kasih banyak-banyak bagi pihak masjid atas segala sumbangan dan bantuan yang diberikan pada pihak masjid selama ini. Alhamdulillah aktiviti dapat dijalankan dengan baik dalam masa-masa kita begini. Terikat dengan banyak undang-undang. Alhamdulillah kita masih lagi dapat mempelajari kitab kita ni. Alhamdulillah. Pada hari ini kita nak menyambung pengajian kita iaitu dalam bab 150. Minggu yang sebelumnya kita dah sentuh tentang boleh sajalah kalau orang tu nak mengatakan bahawa dia tu sakit, panas dan sebagainya, sakit kepala, boleh kalau orang tanya ataupun dia nak beritahu, tidak jadi apa-apa makruh ataupun tidak jadi sesuatu keharaman. Melainkan misalnya yang tidak boleh adalah apabila dia tu tidak terima keadaan dia, misalnya marah dan sebagainya, menyalahkan takdir, menyalahkan Allah Subhanahu Wa Taala, nauzubillah min zalik, itu semua yang perlu dia elakkan. Adapun untuk memberitahu dia sakit, mudah-mudahan ada orang mendoakan, tidak jadi masalah sama sekali. Jadi hari ini kita nak sambung bab 150 iaitu bab talqinil muhtadari la ilaha illallah. Iaitu mengajar orang yang sudah hampir didatangi oleh ajal kematiannya dengan la ilaha illallah. Iaitu daripada Muaz radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala jannah. Rawahu Abu Dawud wal Hakim wa qala sahihul isnad. Disebutkan di sini dari Muaz radhiyallahu anhu katanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, barang siapa yang akhir percakapannya itu la ilaha illallah maka ia akan masuk syurga. Begitu Diriwayatkan oleh Imam Abu Dawud serta Hakim, dan Hakim mengatakan bahawa ini adalah sahih isnadnya. Semua kita beranggapan ataupun berfikiran bahawa akhir kalam kita ni sebagai orang Islam mesti diakhirkan dengan kalimat la ilaha illallah, maka akan masuk syurga. Jadi kalaulah kita tengok orang-orang yang hampir didatangi kematian, kadang-kadang dia diam saja. Jadi kita tak bolehlah tanya apa-apa benda yang lain. Sebab kita tidak mahu di akhir kalam dia nanti dia sebut pula nama kita, terus meninggal pula. Sebaiknya kita sebutkan dekat telinga dia, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, sentiasa. Jangan stop. Kalau orang lain nak continue, bolehlah continue. Itu lebih baik. Hadiah yang paling baik untuk dia. Kalau dia tak mendengar pun, tapi kalau dia masih lagi bernyawa, hatinya akan ikut membaca. Kadang-kadang mereka tu bila hampir datang kematian, mereka diam aja begitu. Tidak berinteraksi. Dia dah nampak di alam yang lagi satu. Jadi kita yang tak nampak, tengah menunggu je saatnya. Jadi kitalah banyakkan baca la ilaha. Jangan tanya ni siapa tu siapa, kenal tak. Jadi itu tidak membantu mereka-mereka yang sakit yang hendak didatangi oleh kematian. Itu ingat ingat baik-baik bahawa kita jangan sibukkan urusan mereka ni dengan urusan-urusan dunia lagi. Mereka tu antara dia dengan yang penting ada antara dia dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Yang lain tu tidak menjadi penting lagi bagi diri dia lagi. Begitulah juga nanti kita di akhir-akhir hidup kita. Jadi orang-orang yang dalam kematian ni sudah tentu ada malaikat di situ semua kan. Banyak-banyak berkata-kata yang baik. So sabar banyak. Baik sangka pada Allah Subhanahu Wa Taala. Ingatkan baik sangka pada Allah. Ibu, bapa, pakcik, makcik, baik sangka pada Allah. Ingatlah ilaha illallah. Sebut yang baik-baik saja. Sebut yang la ilaha illallah banyak-banyak kali supaya
jadi dia dapat mengikut apa bacaan kita. Ini sangat-sangat penting hadirin-hadirat sekalian. Kemudian daripada hadis tadi kepada hadis yang lagi satu, iaitu an Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lakinu mautakum la ilaha illallah, rawahu Muslim. Dari Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu katanya, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, ajarkanlah kepada orang-orang yang hendak mati di antara engkau semua itu dengan bacaan la ilaha illallah. Begitu disebutkan ajarkanlah kepada orang-orang yang hendak mati di antara engkau semua itu dengan bacaan la ilaha illallah. Itu Nabi ajar. Tak ada yang lain. Tak ada suruh buat tu lah, suruh buat ni, tak ada. Di akhir hidup tidak ada yang lebih penting dan lebih berharga bagi diri kita selain daripada bacaan tersebut. Kemudian diucapkan juga dalam hadis yang sebelahnya, bab 151 yang lebih kurang dengan hadis dalam bab 150, iaitu bab ma yakuluhu ba'da tarmidil mayyit, apa yang diucapkan ketika memejamkan mata orang mati. An Ummi Salamah radhiyallahu anha qalat sadaqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala Abi Salamah wa qad syaqqa basaruhu fa armadahu thumma qala inna ruha iza kubida tabi'ahu al-basar fadajja nasun min ahlihi faqala la tad'u ala anfusikum illa bi khair fa innal malaikata yu'minuna ala ma taqulun. Thumma qala Allahumma ighfir li Abi Salamah warfa' darajatahu fil mahdiyyin wa akhlufhu fi akibihi fil ghabirin waghfir lana wa lahu ya rabbal alamin wafsah lahu fi qabrihi wa nawwir lahu fi, rawahu Muslim. Dari Ummu Salamah radhiyallahu anha katanya, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam masuk ke tempat Abu Salamah dan sudah kepayahan penglihatannya, maknanya dah payahlah nak melihat iaitu sewaktu hendak matinya. Lalu beliau sallallahu alaihi wasallam memejamkannya. Kemudian bersabda, sesungguhnya roh itu apabila dicabut maka diikuti oleh penglihatan. Maknanya last sekali kan roh cabut, ni malaikat di atas ni ada terik kan, tu pasal kadang-kadang terikut mata sampai ke atas. Memang begitu. Jadi Nabi tu bila dia dah kepayahan Abu Salamah ni dalam sewaktu-waktu nak meninggal tu, kemudian Nabi pun tutup matanya, memejamkan matanya, kerana Nabi bilang sesungguhnya roh itu apabila dicabut maka diikuti oleh penglihatan. Dia ikut gitu daripada bawah kaki naik last sekali sampai di matanya, ubun-ubun kepala. Jadi kadang-kadang dia ikut begitu. Orang-orang dari keluarganya lalu gemuruh suaranya. Terbertiakan biasa. Lalu beliau sallallahu alaihi wasallam bersabda, janganlah engkau semua mendoakan atas dirimu sendiri melainkan dengan yang baik-baik saja. Kadang-kadang kita mendoakan, kita bukan mendoakan, kadang kita sebut-sebut siapalah nak masakkan kita, siapalah nak bantu tu, siapalah nak cari nafkah, ni dah pergi. Dia seolah-olah dia kalau pergi segala-galanya akan jadi musibah lah bagi diri kita. Kadang-kadang kita dengar suara-suara yang demikian, mahu meratap dan sebagainya. Jadi Nabi sebutkan, janganlah engkau semua mendoakan atas dirimu sendiri melainkan dengan yang baik-baik saja. Kerana sesungguhnya malaikat itu pun mengucapkan amin pada apa yang engkau semua doakan itu. Sebab tu saya sebutkan tadi, cakap yang baik-baik, suruh banyak bersabar, ingat baik tentang Allah Subhanahu Wa Taala. Kita ada ke tak ada orang pun kita akan tetap kena berusaha sendiri. Jadi seterusnya beliau sallallahu alaihi wasallam berdoa. Ini doanya Allahumma firli Abi Salamah. Ya Allah berikanlah pengampunan kepada Abu Salamah. Ya, warfa' darajatahu fil mahdiyyin. Tingkatkanlah derajatnya dalam golongan orang-orang yang memperolehi petunjuk. Wa akhlufhu fi akibihi fil ghabirin. Jadikanlah engkau sebagai pengganti sesudah meninggalnya itu untuk melindungi orang-orang yang ditinggalkan, iaitu seperti isteri dan anak-anaknya. Waghfir lana wa lahu ya rabbal alamin. Berilah
pengampunan kepada kita dan kepada orang yang mati ini ya Rabbal Alamin. Wafsah lahu fi qabrihi, dan berikanlah kelapangan untuknya dalam kuburnya, serta wa nawwir lahu fi, berikanlah cahaya untuknya dalam kubur itu. Ini doa yang perlu kita baca bila kita menghadapi kematian. Jadi bila kita menghadapi kematian, apa yang perlu kita berdoa untuk si mati dan kita juga yang hadir pada waktu tersebut, dua-dua dapat bila kita baca doa ni. Saya bacakan lagi sekali ya. Allahumma ighfir li Abi Salamah. Kita boleh sebut Allahumma ighfir siapa? Li Kulsum ke, Li Muhammad ke, Li Fatimah ke, kita boleh sebutlah nama siapa. Warfa' darajatahu. Dan di sini disebutkan tingkatkanlah derajatnya dalam golongan orang-orang yang memperolehi petunjuk. Warfa' darajatuhu fil mahdiyyin, orang-orang yang di kalangan orang-orang yang mendapat petunjuk. Wahlufu fi akibihi fil ghabirin, dan jadikanlah engkau sebagai pengganti sesudah meninggalnya itu untuk melindungi orang-orang yang ditinggalkan seperti isteri dan anak-anaknya. Maknanya isteri-isteri dan anak-anaknya orang-orang yang ditinggalkan, jadikanlah Allah sebagai pengganti sentiasa. Allah tu sentiasa. Maknanya bukan pengganti bila dia dah tak ada, orang-orang yang tak ada. Maknanya kita balikkan juga urusan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala bila orang-orang yang kita harapkan ni dalam hidup kita pergi kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Bermakna imannya terjaga, sentiasa berfikiran baik, sabar, dapat kesabaran oleh Allah Subhanahu Wa Taala, sentiasa dikawal hatinya, lebih-lebih lagi dalam waktu tengah kematian ni, kerana waktu kematian ni lah banyak nanti percakapan-percakapan yang kita keluarkan kerana kita tak dapat menahan kesabaran. Waktu itulah Allah uji kesabaran kita, muslimin-muslimat sekalian. Waktu itulah nanti kalau dah beberapa hari lah selepasnya sudah dah okey. Tapi waktu itulah kadang-kadang kita tak dapat kawal perasaan kita. Disebabkan itu bagus ni, wahlufu fi aqibihi fil ghabirin. Jadi jadikanlah Allah Subhanahu Wa Taala tu sebagai pelindung bagi orang-orang yang ditinggalkan, iaitu sudah anak-anak dan isterinya. Sentiasa Allah bantu balik kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian waghfir lana wa lahu ya rabbal alamin. Nampak? Maknanya kita minta pengampunan bagi kita, berikanlah pengampunan kepada kita dan kepada orang-orang yang mati ini. Walahu ataupun walaha kalau dia perempuan, walahu ataupun walaha ya rabbal alamin, wahai Tuhan sekalian alam. Wafsah lahu fi qabrihi, luaskan, lapangkanlah untuknya dalam kubur. Kerana apa? Bila orang masuk je dalam alam barzah, dari ujung sana ke ujung sini punya tanah akan terhimpit. Begitu. Kalau orang tu orang yang baik, dia tidak lama himpitannya, sebentar saja. Tapi kalau orang yang mati dalam keadaan buruk, hempetan akan lama dan habis tulang belulang pecah. Begitulah. Jadi kita pasal dalam ayat-ayat ni doa minta supaya lapangkan kubur. Itu salah satu daripada alam barzah punya cabaran dan cubaan bila mereka masuk ke dalam kubur. Kubur akan dihempit begitu. Nabi pun bila ada sahabat anaknya masuk dalam kubur, dia doakan, ya Allah, lapangkanlah kuburnya, hempit kemudian diluaskan semula. Hempitan kubur tetap akan berlaku, antara berat ataupun ringan saja hempitan tersebut. Pasal dia minta ni wafsah lahu fi qabrihi, minta dilapangkan kuburnya. Wa nawwir lahu fi, dan berikanlah cahaya untuknya dalam kubur. Begitulah hadirin dan hadirat sekalian, apa yang perlu kita baca, apa yang perlu kita lakukan apabila kita menguruskan mereka yang meninggal di kalangan kita, dan apa yang patut kita doa bagi si mati dan juga kita yang hadir sewaktu baru kematian itu berlaku. Wallahu a'lam bisawab. Terasa mudah-mudahan kita dapat mengikuti apa yang diajarkan oleh baginda Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, insya-Allah dalam kita menguruskan mayat, insya-Allah.
Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladziina amanu wa 'amilus solihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahirabbil alamin. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.